Seorang pegawai kanan polis ditahan kerana disyaki bersekongkol dengan sindiket dadah berikutan menjual semula dadah yang dirampas kepada sindiket berkenaan malam Selasa lalu. Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Han Maidin PC berkata, pegawai polis berpangkat inspektor yang berusia 31 tahun itu ditahan jam 7 malam di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Johor ketika hadir memberi keterangan. Rampasan dadah yang dijual semula kepada sindiket berkenaan dipercayai untuk pasaran negara jiran. Menurutnya, siasatan lanjut mendedahkan suspek itu yang bertugas di IPD Johor Baru Utara menjual semula dadah yang dirampas polis kepada sindiket dadah bagi tujuan peribadi. Dalam kes ini, polis menyita sebuah kereta dan wang tunai RM1,200. Suspek ditahan mengikut Seksyen 3-1 Akta Dadah Berbahaya Langkah-Langkah Pencegahan Khas 1985 dengan suspek akan ditahan di Pusat Pemulihan Akhlak selama 2 tahun dan Perintah Sekatan. Suspek akan ditahan di Pusat Pemulihan Akhlak selama 2 tahun dan dikenakan Perintah Sekatan.